Mula-mula kita rebus dulu daging tu sapapuk. Tujuan kita rebus daging suku ni, nanti bila kita tumis awah, kita bubuh dalam ni. Mudah, senang. Sementara nak tunggu daging puk tu, kita rebus dulu wahara ni, berminyak sikit biar dia tak melekat getah dia. Okey, bila wahara tu puk dah, kita sejakkan wahara tu. Kita tus dia lah, kita tapih dia biar dia tak panas sangat kak. Barulah kita koyak kulit wahara tu. Wahara ni nak koyak dia tu, kita ambil kulit luar je. Kalau nak tua tu kita ambil kulit luar je. Kalau muda tu boleh lah, moga dia puk sekali dalam isi dalam. Cara nak buat dia, tengok kita buat ni deh. Ambil gitu, koyak gitu, buat gitu deh. Ambil gitu, koyak gini. Lepas tu butir tu kita tahu lah, tak sih lah. Kita tengok kita buat sekali lagi deh. Gini, gini deh. Gitu. Gini. Okey. Gitu deh. Butir tak sih dah. Tahu lah. Gitu je buat ni. Buat susah habis. Okey, mula-mula kita panaskan minyak, kita tumis dulu kakak rasa kita tadi. Maaf lah deh, minyak Cik Ma ni jadi hitam gini sebabnya Cik Ma guna minyak hok bekas goreng kesek tadi. Bekas hok kita buat kesek tadi, kita bubuh minyak hok dalam ni baru sedap sikit. Tak apa je kalau minyak gana-gana apa. Okey, lepas tu kita masuk bahan-bahan hok kita kisar tadilah. Bawang putih, bawang besar, bawang merah, halia apa semua tu lah. Okey, kita tumis dulu sampai naik bau deh. Okey, lepas tu kita masuk pula lada kering tadi, hok telah di blender tadi, kita masuk boleh 2 senduk lah. Okey, kita masuk boleh 2 senduk. Lepas tu kita kucah sikit. Lepas tu kita masuk pula awah kari kita 2 paket. Awah kari kita 2 paket. Kalau Cik Ma dia guna awah kari cap orang tergebel lah. Kalau nak guna awah kari cap ke apa, ikutlah, terpulai lah. Tak kisah pun. Asalkan awah kari. Awah kari daging ataupun awah kari ayam. Jangan guna awah daging ikan pula. Kemudian masukkan sedikit air dan tunggu sampai dia pecah minyak. Okey, bila dia pecah minyak lagu ni dah, kita tutup api. Lepas tu kita akak koli kita ni, kita terak dia dalam puyuk ada daging tadi. Pastikan daging kita tepuk dah lah. Masa kita bubuh awah kita ni. Okey, lepas tu kita masuk pula wahara kita siap dah tadi. Kita kacak-kacak sikit. Okey, bila nampak macam nak gelegak dah tu, kita masukkan santan lah. Masukkan sate dah. Nampak dia macam nak gelegak dah tu, kita masukkan sate. Okey, lepas kita masukkan sate, kita kucah-kucah sikit dah. Okey, lepas tu kalau kita rasa macam nak tambah air, kita tambahlah air lagi. Okey. Kemudian kita masukkan kesek yang kita buat tadi, boleh 2 sudu je lah. Lepas tu kita masukkan asin keping dan kita masukkan sedikit lekuah. Lekuah tu kita ketuk dulu. Okey, baru kita masuk dia. Okey, pada tu kita bolehlah nak tambah perisa, garam, gula dan sebagainya. Dan bila kita kacak-kacak, biasa pada pecah minyak, barulah kita boleh hidangkan dan barulah kita boleh makan ramai-ramai. Jadi inilah hasilnya. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe, share dan komen. Terima kasih.